Hai, Assalamualaikum semua dan salam sejahtera. Kembali lagi bersama saya, Ada Kamalia, dan jom kita lihat apakah berita teknologi yang menarik dari dalam dan luar negara sepanjang minggu ini. Berita minggu ini dimulakan dengan pelancaran telefon pintar Sharp Aquos R2 Compact di pasaran Jepun. Telefon pintar ini membawakan rekaan Dwi Takuk yang terletak pada bahagian kamera dan dagu untuk pengimbas cap jari. Rekaan skrin 5.2 inci FHD+ menggunakan janaan chip Snapdragon 845, memori 4GB RAM bersama storan 128GB dan bateri sebesar 2500mAh. Telefon pintar Nokia 106 juga turut dilancarkan minggu ini oleh HMD Global. Telefon bimbit ini dilancarkan dengan ciri asas bersama skrin berwarna 1.8 inci dan papan kekunci fizikal berasaskan nombor, janaan chip MTK6261D, memori 4MB bersama storan 4MB dan ketahanan bateri sehingga 21 hari. Namun, status kemasukan peranti ini ke pasaran tempatan masih belum diketahui. Aplikasi khusus DNS 1.1.1.1 untuk pengguna Android, iPhone dan iPad telah dilancarkan oleh Cloudflare minggu ini. Dengan pelancaran aplikasi ini, ia dapat memudahkan pengguna untuk menggunakan khidmat DNS 1.1.1.1 ini tanpa membuat penempatan secara manual. Minggu ini juga menyaksikan chip terbaru daripada Samsung, iaitu Exynos 9820. Chip ini dibina dengan teknologi FinFET 8nm, mengintegrasikan Neural Processing Unit NPU dan dikatakan mampu menyokong rakaman video 8K 30 frame per second serta akan digunakan pada peranti mercu Galaxy 10 kelak. Netflix pula telah mengumumkan bahawa Nintendo bakal memberhentikan perkhidmatan penstriman Netflix melalui konsol Nintendo Wii bersama-sama dengan aplikasi lain termasuk Wii Shop Channel pada 31 Januari kelak. Pihak mereka juga turut menawarkan pakej langganan pada harga RM17 sebulan untuk pengguna tempatan dan hadir untuk peranti mudah alih serta penggunaan satu skrin sahaja pada satu masa. Nilai piawaian unit SI untuk kilogram, Ampere, Kelvin dan Mol dilaporkan akan ditetapkan semula. Hal ini adalah kerana nilai piawaian kilogram yang ditetapkan dengan merujuk bongkah alloy platinum iridium tidak lagi tepat. Sekiranya hal ini telah dipersetujui oleh para saintis, nilai piawaian baru SI akan berkuat kuasa mulai 20 Mei 2019. Dalam arena teknologi tempatan pula, laptop keluaran Apple iaitu MacBook Pro kini dilaporkan sudah boleh dipratempah. Laptop ini boleh dipratempah pada harga RM13,232 untuk pilihan kad grafik Radeon Vega 60 dan RM13,672 untuk versi Radeon Pro Vega 20. Samsung pula minggu ini telah membawa masuk Galaxy Note 9 dengan pilihan warna lavender purple. Dengan pembelian model ini, ia membolehkan pengguna untuk memiliki kad micro SD 512GB secara percuma dan telefon pintar ini boleh dipratempah pada harga RM4,599 bermula 30 November kelak. Kubu gaming Acer Predator Kronos kini telah memasuki pasaran Malaysia. Kubu gaming ini dilengkapi dengan komputer desktop Acer Predator Orion 9000, CPU Intel Core i7 generasi ke-8, 16GB RAM DDR4, gabungan storan SSD 256GB bersama cakra keras 2TB dan kad grafik Nvidia GeForce GTX 1080 Ti. Acer juga telah meletakkan kerusi gaming TT Esports versi Predator yang boleh diangkat dan dicondongkan sehingga 45 darjah dalam posisi zero gravity bersama subwoofer bergetar di belakangnya dan kubu ini boleh dimiliki pada harga RM56,999. Lembaga hasil dalam negeri LHDN pula dilaporkan menubuhkan satu unit khas untuk menyiasat individu yang memaparkan harta kekayaan luar biasa mereka melalui media sosial. Sekiranya terdapat keraguan, pihak LHDN akan menghantar surat penjelasan daripada individu berkenaan. Sistem e-scroll atau pengeluaran dan pengesahan universiti telah dilancarkan oleh Kementerian Pendidikan Malaysia. Dengan pelancaran ini, ia sekaligus dilihat dapat mengatasi masalah ijazah palsu. Dan Universiti Islam Antarabangsa Malaysia UIAM telah menjadi universiti pertama yang menggunakan sistem e-scroll ini. Idea untuk kriptowang politik iaitu harapan koin telah dibincangkan secara kasar dan hal ini dilihat akan dibentangkan kepada bank negara dan Perdana Menteri. Idea ini disasarkan untuk memudahkan orang ramai untuk membuat pembayaran saman, yuran dan sebagainya. Namun, rentetan daripada hal ini, Perdana Menteri telah menyatakan minatnya terhadap penggunaan sistem nir tunai di India berbanding penggunaan harapan koin ini. Minggu ini juga telah menyaksikan isu mangsa perisian tebusan di Malaysia, iaitu syarikat media Prima.
Hal ini telah mengakibatkan syarikat mereka tidak boleh mengakses kandungan komputer mereka sendiri dan keseluruhan email sehingga wang sejumlah bernilai 26.4 juta dibayar. Selain itu, Lenovo pula telah melancarkan beberapa siri laptop model Yoga yang baru. Lenovo Yoga S730 dijana dengan CPU Intel Core i5 dan i7, pilihan memori DDR4 sehingga 16GB bersama storan SSD sebesar 1TB dan akan mula dijual bermula Disember kelak pada harga bermula RM3,859. Manakala Yoga C930 dilancarkan dengan rekaan skrin 13.9 inci, dikuasakan dengan CPU Intel Core i5 dan i7, memori DDR4 16GB bersama pilihan storan sehingga 2TB dan sudah boleh dijual pada harga bermula RM6,044. Untuk model Yoga Book C930 pula, laptop ini dikuasakan dengan CPU Intel Core i5, memori DDR4 sebanyak 4GB bersama storan SSD sebesar 256GB. Namun laptop ini masih belum diletakkan harganya dan akan dijual bermula Disember kelak. Sebelum mengakhiri mingguan aman seminggu ini, Hotlink telah mengumumkan penawaran Hotlink Rewards mereka yang mana ia membolehkan pengguna untuk mendapatkan mata ganjaran berdasarkan perabaian Maxis. Pengguna boleh menggunakan mata ganjaran yang dikumpulkan untuk menebus plan internet atau hadiah melalui rakan kerjasama Hotlink yang lain. Akhir sekali, Maxis juga turut telah mengemaskini plan Maxis One Prime mereka. Pengguna hanya perlu melanggan pelan telco serendah RM98 dan pelan jalur lebar serendah RM89 serta boleh berjimat sehingga RM180. Melalui pelan ini, ia membolehkan pengguna untuk membuat panggilan tanpa had dan menerima diskaun sehingga 50% untuk peranti terbaru. Jadi itu sahaja rangkuman yang menarik untuk minggu ini. Jumpa lagi pada video seterusnya. Saya Dakar Malia untuk Amaz. Yosh!